Assalamualaikum semua. Hari ini kita masak sup cendawan udang. Bahan-bahannya, cendawan, beberapa ekor udang, lobak yang telah dipotong, fishball, cili hijau, cili merah, bawang merah, bawang putih dan tahu lembut. Tumiskan bawang putih, bawang merah dan juga cili. Tumis sehingga bawang kekuningan. Kemudian masukkan udang. Dan juga lobak merah. Masukkan fishball. Biarkan seketika. Kemudian masukkan cendawan. Kacau. Biarkan seketika sehingga cendawan agak layu. Kemudian tambahkan air. Biarkan sehingga mendidih. Kemudian masukkan tahu lembut. Biarkan seketika, baru masukkan garam, dan bahan perasa. Inilah sup cendawan udang. Sedap. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe.